Ujian question, cat ion punya ammonia. So, letak ammonia dekat dalam larutan garam yang kita tak tahu. Lepas tu, kalau tindak balas tu dia hasilkan mendatan ke tak? So, kalau yes, kalau tak, dia it's either calcium ataupun ammonium. Tapi kalau dia hasilkan mendakan, dia ada dua. Sama ada dia hasilkan warna ke tak. Kalau mendakan tu dihasilkan warna, kalau dihasilkan warna, rujuk muka surat 199 butex. 199 ke? 199 Ferum 2. Sekejap. Kalau dia hasilkan warna Ferum 2 ni tau. Ferum 3 dia warna perang. Lepas tu kopum dia warna biru. Tapi yang bezakan dia adalah yang ni dia tak larut dalam larutan amonium yang berlebihan. Saya pun tak tahu lah kenapa, tapi macam itulah kalau kita rujuk dalam kutex. Saya ni dia tak larut dalam larutan amonium yang berlebihan. Maksudnya, kalau kita letak amonium ni berlebihan, sekejap, copy paste lah. Takpelah, tak jadi. Oh, kalau kita letak natrium, letak amonium tu berlebihan, dia tak larut. Kan yang ni dia jadi mendakan kan? Contoh. Dia tak larut macam ni. Dia just stay macam tu je. Tapi kalau kupung,
Kalau kurung, kurung dilarut dalam dilarut dalam NH2 yang berlebihan. So, kalau kita letak aluminium tu berlebihan dalam ni, kan dia jadi mendakan kan? Jadi mendakan. Kau ni nampak ke tak? Sebab kita guna kala lain lah. Contohlah, dia jadi mendakan. Lepas tu, kalau kita letak berlebihan, dia akan larut. Dia larut macam tu lah. Kita kena highlight. Alright. Okay. Tapi kalau dia tak berwarna, ianya enggak berwarna. Warna koko pula. Kalau dia tak warna, dia is either Z. Kalau kiri dia, kalau kiri dia Z, kalau kanan dia PAM. So zinc, ya Z ni stand for zinc. Yang ni plumber. Aluminium, magnesium. So yang ni dia tak berwarna, tapi dia ada perbezaan macam ni lah. Macam sebelah tu. Yang zinc ni dilarut dalam NH3 berlebihan. Dia larut dalam NH3 berlebihan. Tapi larutan tu dia tak berwarna lah. Dia just sama je, dia tak berwarna. Kejap. Astagfirullah. Dia larut, tapi untuk PAM ni dia tak larut. Benda akan berwarna, yang ni berwarna, yang ni tak berwarna. So yang tak berwarna ni, yang ni dia larut tapi dia tak berwarna. Lepas tu yang PAM ni dia tak larut lah kan. Itulah tak larut. Dia tak larut dalam NH2 berlebihan. Macam ni tak kan? Lepas tu keterlarutan. Kalau kita tengok dalam buku teks, dia bukan susu macam ni. Macam ni. Yang tak terlarut kan? Yang tak berwarna. So ini keterlarutan. Keterlarutan.
baru cantik, menawan. Okay, that's it. Terjelak kok.